rebound begitu. Kotak hijau pin tu kan, itu line saja, tapi dah renggang. Ini pun dulu line saja renggang, and this part dah makin teruk. Yang rumah ni alhamdulillah tak ada kecil lah, bubung kecil kan. Yang rumah Pak Tam je, rumah Pak Tam sebelah, sebabkan bumbung dia buat macam ni, crack. Bila dah crack, bumbung dia koyak lah. So bila hujan lebat, air masuk dekat celah-celah bumbung tu. Ada air masuk. Tapi juga kita tak tahu kat mana. Sebabkan paku tu dah dah terkoyak lah. So crack ni dulu line, but now dah jadi kita concern because dia semalam kita tak ada air banyak mana-mana. Ya ke? Hujan lebat semalam kan? Duduk sini dalam dekat 50 tahun lah. Tak ada sebelum ni. Sebab kita buat tebing, buat jalan apa situ kat tukang bawah tu. Sekarang ni susah dah. Takut jadi. Jadi bila, setiap bila yang letak ni? Dia orang duduk bompong dekat sebelah sana, kata duduk kerja-kerja tu. Gegar semalam. Malam pukul berapa tau duduk noro balik semalam bergegar kata. Ya Allah, gegar ni zeng ni. Hujan kita dah seminggu kan? Nampak lah perubahan dia. Macam tu hujan dia. Lepas tu air, kalau contohlah kita tengah membasuh kan, dia masuk dalam ni, tu bahaya. Dia masuk dalam tanah? Dia masuk dalam tanah tu. Encik tu ada orang tengok. Hari tu line saja, macam ni je hari tu. Now dia dah jadi merenggang lagi. Retak ni dalam dia orang buat kerja ni lah. Dulu tak ada apa-apa. Ada duk repair belakang tapi retak juga. Duk tepek-tepek seming tu ha. Retak juga. Kalau nak pindah-pindah tu kan susah kan. Makcik dah lama duk sini. Cik boleh biar dia beki lah sikit-sikit. Nak pindah-pindah susah makcik. Dah tua dah ni bayu. Biarlah duduk sini lah. Cik boleh biar dia beki-beki sikit lah.